Hari ni kita ada satu masalah lagi abok yang betul-betul rare punya. Kes ni sebenarnya dia jarang berlaku lah, tapi aku boleh jamin korang memang takkan expect. Masalah ni punca daripada benda ni. Kalau korang nak tahu, tengok video ni sampai habis. So, dekat depan korang sekarang ni, ini adalah dalaman gearbox daripada model Mercedes CLS 350219. Owner ni dia menghadapi masalah bila time tengah drive tu. Dia rasa jerking lah. Lepas tu, masa dia balik je rumah, dia bau minyak terbakar. Lepas tu, kereta tu dia biar 2-3 hari. Lepas dia parking 2-3 hari tu, dia start balik kereta, dia masuk D tak jalan. Dia masuk R tak jalan. So, dia datang sini naik towing kereta dia. Kemudian, kita diagnose, kita check. Memang punca dia datang daripada gearbox lah. So, owner pun dah berusaha untuk overhaul. Kita pun dah buka halaman gearbox dia. Jadi yang macam korang boleh nampak, memang betul lah minyak gearbox dia memang dah terbakar. Nampak hitam. Korang boleh tengok ni, dia punya clutch plate pun dah hancur, terbakar habis. Nampak ni, memang hancur habis lah ni. Tapi punca utama dia sebenarnya bukannya datang daripada clutch plate ni yang dah terbakar ataupun minyak yang tak diservis ikut time, tak jaga minyak apa semua kan. Bukan daripada seal dalaman yang dah keras ke. Bukan, sebenarnya bukan. Semua tu bukan. So masalah utama dia ni kat sini. Aku tunjuk kat korang. Korang dah ready belum nak tengok masalah utama dia? Okay, ni masalah utama dia. Inilah dia punya housing gearbox. So macam korang boleh nampak, partikel-partikel yang ada kat dalam ni datangnya daripada casing ni sendiri. Maksudnya casing ni dah terhakis. Kalau bahasa kita panggil dah makan lah. So bila terjadinya kes macam ni, sepian-sepian macam ni kan, benda ni lah yang menyebabkan saluran minyak dalam gearbox tu tersumbat. Jadi bila tersumbat, kuranglah minyak yang masuk dekat bahagian clutch plate korang tu. Sebab tu clutch plate ni boleh terbakar macam ni. Sebab minyak tu kuranglah lalu dekat bahagian clutch plate ni. So dia boleh terbakar. Kalau korang perasan, colour casing dia ni pun lain. Dia colour hitam macam tu. Dia bukan macam colour casing gearbox lain lah. Ini semua dah terhakis ni. Kita boleh cakap material dia ni, dia berbeza dengan yang macam ni punya casing. Dia kalau silver sikit lah kan, kalau nak compare dengan ni hitam macam ni kan. Ni kita boleh cakap masalah daripada manufacturer sendiri lah. Tak tahulah apa tujuan manufacturer buat material casing gearbox yang macam ni. Benda tu kita nak komen lah. Mungkin dia orang ada sebab dia orang buat material macam ni. Tapi kita boleh cakap material macam ni sebenarnya bermasalah lah. Tapi korang jangan risau, benda macam ni tak berlaku lah pada semua model kereta. Dia ada certain model je yang ada masalah macam ni. So, ini bahagian casing belakang dia. Jadi kalau terjadinya kes macam ni, nak tak nak memang kita kena overhaul balik semua komponen dalaman dia. Kemudian casing ni memang nak tak nak kita akan tukar baru. Tapi kan, kalau korang tengok yang ni, ini casing bahagian hadapan. Material dia lain tau. Material macam ni dia lebih tahan lah berbanding yang ini. Kepada korang yang ada masalah dengan gearbox korang, tak ada salah, DCT ke DSG, CVT, AT, apa-apa gearbox saja pun, korang boleh datang ke Transmatic Automotive, Seksyen 15, Syak Alam. Kita orang selesaikan masalah gearbox korang.